뭐 그러다. Aşırı batıca, 30 dakika, nasıl olur? 50 dakika, gidecek. Ha. Babacalar. Hari ini mesti kan hari ini. Pokoknya mesti ada lagi kan hari. Mesti ada lagi kan. Hihi. Oh, bukan kan aku main ngomong. Nó lại ăn kìa. Tao có cái giang cái gì? Kurang kata. Apa? Orang 뭐, 또 홍합 사고, 빵 내줘. 따로 내줘, 해봤어요? Ini ba?
Sudah,